Bila tak mahu balik, dah pandai terbang drone. Hello dah. Nak kena panggil? Nak kena panggil? Nak turut pula. Eh, jom balik, jom balik. Dah sayuk lah ni. Denek, Pim nyengek. Okay lah. Dapat, ni, dapat semua ni, jenis ni. Dia main drone je lah. Weh, main balik. Dia panggil drone. Dia panggil drone. Bagus drone, drone dia, dengar cakap. Ni drone Telo ni, kalau tak silap aku, dia ada satu software baru yang hampa perlu update. Sebab dia ada voice, orang panggil comment. Voice command. Voice command. Weh, balik. Justru dia akan. Tapi kena bagi nombor dulu. Nombor apa ni? Karim. Nombor apa ni? Karim. Karim ke? Karim. Bukan, Mia Habu. Okay, jom, let's go. Aku nak buat video aku main drone. Tapi malangnya kat belakang aku padi dah kutip lah semua. Jadi aku kena pergi ke sungai besar. Ada orang sini cakap kat sungai besar belum kutip lagi. So sebelum pergi situ, ini homestay yang kita menginap. Diorang tengah pergi makan. Sawah supaya dia tak belagar apa. Pergi. Tadi pakai batu ni. Ha? Mana? Kenapa tak dia pakai? Han tak si tak kena. Ni dia macam-macam. Macam-macam sekali. Ni, cerita. Tadi cerita apa ni? Tadi aku sibuk untuk buat aku punya shoot dekat drone aku. TPZ ni dia baru beli drone Telo. Beginner lah. Lepas tu, semua orang bagi perhatian kat dia. Kata drone dia pergi mana, tak tahu ni duduk tengok balik ni. Tak mana dia betul, tanya dia. Orang drone ikut orang. Dia ikut drone, dia ligan drone. Drone terbang, dia ligan drone. Drone lari. Drone ni, sebenarnya drone ni dah, Telo ni bagus dia satu benda je. Drone ni dia dah ada set follow me. Tapi dia dah set untuk follow drone ni. Follow Telo. Dia main set dan juga Telo tu set dia follow Telo. Lagi kita cuba cubaan kali kedua.
tahu macam mana boleh jadi tu. Tak, drone tu DP macam mana? Dia naik sengit. Lepas tu? Lepas tu naik tinggi tu. Dia naik tinggi tu, lepas tu dia turun dalam bendang. Hamba terju bendang dengan drone tu. Drone tu panggil, busy, busy. Hamba terju sekali dengan drone tu. Sekali, baby. Tidak melayang dia ni. Ini mula tadi awal-awal lah dia di elok ni kan. Dia mas, muka dia masam tu. Sebab tak boleh sing lah. Tak boleh lah. Dia tak boleh sing dengan handphone dia. Kau tengok perhati je lah dia muka masam. So dah kereta nak pergi benang tadi. Terima kasih. Minta lah, minta. Sama-sama. Bro ni, so dia pasang. Kita connect. Wah, muka happy lah. Start-start drapok terus terbang di benang. Nasib baik benang kering. Kalau benang basah, terbang duit dia. Almarhum drone tu. Tekan button drone tu. Follow me, bukan follow you. Hanya tekan button follow you. Tekan follow you, hang follow drone lah. Dia bukan masalah. Dia bukan masalah drone. Dia masalah owner. Drone ikut owner. Dia owner ikut drone. Mana macam ni? Re. Nama apa ni nama? Ha? Karim. Ha kenal tu? Nama dia Fizi. Ha tak kawan kan dah? Yang pertama balik dah pandai terbang drone. Melo dah. Tak kena main panggil. Tak kena main panggil. Nak turut pula. Hei, jom balik. Dah kayuk lagi. Dah nek pim nyengek. Ya. Dapat semua ni. Dia main drone je lah. Puih main balik. Haa, dia panggil drone. Dia panggil drone. Bagus drone, drone dia dekat cekap. Ni drone telu ni, kalau tak silap pun dia ada satu software baru yang ampun perlu update. Sebab dia ada voice, panggil komen. Voice command. Weh, balik. Tapi kena bagi nama dulu. Nama apa ni? Karim. Nama apa ni? Karim ke? Karim. Bukan, Mia Habu.